Untuk makluman anda semua, pasukan khas jihad tangani inflasi terus proaktif dengan pelbagai inisiatif bagi menangani isu bekalan ayam dan harga makanan sekaligus memastikan bekalan ayam negara kekal terjamin. Menurut pengerusinya, YB Tan Sri Anwar Musa, setakat ini semua semakan telah dibuat oleh pasukan penguatkuasa bagi memastikan harga dan serta dijual kurang daripada harga siling. Kerajaan turut meluluskan pemberian subsidi yang memperuntukkan sebanyak RM1.1 bilion kepada penternak sejak 5 Februari lalu bagi menampung kos kenaikan kos input pengeluaran ayam.